Hey guys, hari ni nak buat makeup berasaskan warna coklat. Super simple, khas untuk pelajar. So, first gunakan foundation. Tina gunakan foundation daripada Maybelline Fit Me. Dan korang boleh gunakan brush, sponge ataupun tangan untuk blend and make it rata. Ini bukan concealer, ya, ini adalah eye primer. Tina gunakan eye primer di bahagian atas dan bawah mata supaya warna yang Tina akan gunakan tahan lebih lama. Yay! Yang ni adalah liquid eyeshadow daripada e.l.f. Korang boleh gunakan apa-apa saja eyeshadow atau liquid eyeshadow yang bershimmer dan letakkan di bahagian tengah mata kemudian work it up from the inner corner to the outer corner. Sekarang Tina gunakan warna brown yang agak gelap daripada kulit muka Tina atau dark brown dan Tina gunakan di bahagian crease mata and blend it out. Ini adalah warna natural atau warna yang sama dengan kulit muka Tina dan Tina gunakan khas untuk remove any harsh line. Sekarang untuk wing eyeliner atau wing line, ya. Yeah. Tina tak beberapa pandai gunakan wing line, so korang buatlah apa yang korang nak, tapi buatlah wing line sebab nampak lebih cantik. Sekarang untuk mascara, produk yang Tina gunakan adalah daripada Maybelline dan bawah mata juga. Jangan lupa. So ni blush daripada e.l.f. warna orange. Pastikan brush yang anda gunakan tidak terlalu merah atau anda akan nampak macam badut. Sekarang untuk bahagian bibir, Tina gunakan liquid lipstick daripada e.l.f. yang ni caramel candy. Make it simple and shimmer. So, dah siap. Yeay! Itu sahaja. Tak terlalu pekat. Simple, super duper easy. So, bye!